Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Irsyad bin Muhammad Nazir dari kelas 2 SBM Penyejukan dan Penyamanan Udara. Saya merupakan calon exco ahli majlis mesyuarat bagi bengkel penyejukan dan penyamanan udara bagi sesi 2023 dan 2024. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru saya kerana telah mencalonkan saya dalam majlis pilihan raya perwakilan pelajar. Manifesto saya ialah menyediakan rak kasut untuk penyimpanan kasut keselamatan. Hal ini memudahkan pelajar untuk menyimpan kasut keselamatan di bengkel. Itu saja manifesto saya yang ingin saya bentangkan. Saya harap anda mengundi saya jika saya boleh menjalankan tugas ini. Sekian, terima kasih.